untuk buat live. Okay, jom cikgu sambung. So ni lepas dah siap jahit dia punya bahagian bahu dan juga leher ni kan. So dia punya kedudukan dia akan jadi macam ni lah. Okay, dia akan jadi macam ni. Okay, sekarang kita bentang untuk sebelah dalam. Sebelum kita bentang sebelah dalam tu, kita ambil sebelah luar badan hadapan ni. Okay. Bentangkan kedua-dua macam ni. Okay, kita nak letak zip untuk bahagian lapel, untuk bahagian lapik depan kan? Okay. Oh, zip kan? Sebab cikgu boleh tunjuk gambar tak contoh? Ada tak gambar pola, gambar cover dia? Ada. Gambar cover. Ha. Okay, kejap saya tengok. Cover macam mana bentuk pola kutu baru tu? Kebaya kutu baru bentuk dia macam ni. Sekarang kenapa kita bentangkan macam ni, temukan macam ni? Sebab anda kena decide anda nak letak zip tu dekat sebelah sini ke sebelah sini. Ha, kalau customer anda ada selesa sebelah kiri, buatlah sebelah kiri. Kalau ada selesa sebelah kanan, buatlah sebelah kanan. Janganlah buat ikut suka kita je. Kena tanya customer juga, okay? Salmiah, nak beli kena tunggu malam ni ke? Ya betul, sebab tu kita minta anda masuk grup WhatsApp hari tu. So sekarang dah tak boleh lah. Okay. Salam cikgu, Ina kata hari ni dia beri nombor akaun bank selepas siaran JT bermula. Macam mana? Dah bagi dah nombor akaun dekat dalam grup WhatsApp. Cuba tengok balik. Cuba tengok balik dekat dalam grup WhatsApp. Kita bagi dalam grup WhatsApp sahaja. Okay. Kalau anda tak ada dalam grup WhatsApp, memang rugilah. So stok kita pun tak banyak. Nak kena buat baru. Kalau stok habis, anda kena tunggu. Okay. Okay, zip kita nak pasang mana cikgu? Saya pasang zip untuk sebelah badan kiri. Okey, sebab sebab saya pakai tangan kanan, so bila nak buka zip tu saya lebih selesa zip tu sebelah kiri. Okey. Kita tengok jenis orang. Okey. Jadi sekarang saya label dekat sini zip supaya saya tak kelirulah. Sebelah sini adalah untuk bahagian zip. Okey, jadi kita ambil bahagian yang bukan zip. Kita balikkan dia ke sebelah dalam macam ni. Okey, dekat pola dia dah ada point permulaan untuk lidah ataupun lapik butang tu. Okey, dia punya point dia ni. Lepas tu anda ambil lapik butang dia. Okey, terima kasih Kak Jumila sebab beli package emas. Wah, anda boleh komen pada kami. Kak, anda beli package apa untuk kita sebut-sebutkan. Okey, betul. Okey, baiklah. Sekarang kita nak jahit lapel dia ni. Sebelum jahit lapel dia ni, anda kena sediakan lapel dia. Untuk lapel ni, anda kena dua-dua belah kena ni lah tampal dia punya lapik ni. Macam saya tak cukup lapik, so saya buat satu belah aje. So dia tak jadi masalah. Okay, nak cantik buat dua-dua belah lah. Okay, kalau buat satu je pun boleh. Pastikan bahagian yang ada lapik ni berada di sebelah hadapan, bukan sebelah sebelah dalam baju, jangan. Okay, sebab kita nak nampak dia rata kat situ. Jadi saya akan jahit dulu dia punya ni. Hai Sandra Firdaus, apa khabar? Oh, dah lama tak nampak Firdaus. Rupanya dia pakai Instagram sekarang kan? Amboi, baru masuk. Buat baju apa ni? Buat baju apa cikgu? Kebaya kutu baru. Kebaya kutu baru. Yep. Okay. Hai Faiz. Eh, Faiz pula. Faiz? Bukan, Aiman. Okay. Aiman pula. So, sekarang saya nak jahit, nak buat penyediaan dia punya lidah dia. Jadi, kat bahagian bawah ni saya jahit setengah inci dan atas ni jahit setengah inci. Kemudian, lepas jahit tu kita terbalikkan dan jahit overlock dekat tepi ni. Okey. So, jadi saya jahit dulu kejap. Cikgu kami boleh buat penerangan kejap sebab nak jahit ni sekejap je. Okey, baik. Sementara Cikgu Fi buat penerangan, untuk makluman anda, malam ini kita akan buat cabutan bertuah. So kita ada banyak hadiah. Dia punya lidah. Okay, lidah cantik kawan budak tu cikgu. Ni cikgu Dora jahit. Ya, betul. Cikgu Dora yang jahit. Cikgu Amin tak pandai jahit sangat baju budak-budak ni. Sebab terlalu kecil untuk cikgu melayan. Okey. Okey, jadi ni saya ayun tu buka basi dulu. Gosok muka. Lepas buka, barulah kita ayun pada sebelah luar pula. Hai Ika, Yusilin, Nik, selamat datang. Ayu, Hani, Aliza, Wati. Okey, ini buat betul. Okey, jadi dah siap ni. Kita ayunkan dulu. Okey, lepas dah ayun ni, kalau anda nak overlock dulu, boleh overlock dulu. Saya tak overlock dululah sebab saya nak cantumkan dia dulu. Dia boleh nak overlock sekali arung ataupun nak overlock nanti pun tak ada masalah.
Okey, sekarang kita ambil badan sebelah dalam. Okey, sebelah dalam ni, ini adalah dia punya lapik dia. Okey. Sini dia ajak. Ambil lapik dia, lepas tu ambil dia punya lapel dia. So lapel kita warna striking ni kan? Ah, sebab kita nak nampak dia naik sikitlah dekat sini eh. Okey, jadi dekat sini first kali anda letak ni dulu, lidah ni dulu. Pastikan dia sama dengan poin atas lah. Letak dulu. Okey, ni badan sebelah mana cikgu? Ni badan sebelah yang tak ada zip tu. Okey. Ah, badan sebelah kanan lah. Okey, sebab saya letak zip untuk badan sebelah kiri. Okey, ni bahagian yang tak ada zip tu. Letakkan dia punya lidah dia dulu. Okey. Lepas tu kita pasti kita peliti yang kejap supaya dia tak gerak. Aduh. Kenapa? Tak tahu. Okey, kita dah peniti sini. Okey, dah peniti dekat situ. Lepas tu dekat bahagian sini. Okey, ni saya dah cantumkanlah. Ni saya dah siap cantum. Okey, daripada cantum tu yang bahagian cantuman ni. Ini pola dia ada tak cikgu? Boleh tunjuk tak pola dia macam mana? Pola dia ada. Ni pola dia. Ni pola dia lah. Ya betul. Kalau anda ambil pola ni, contoh kain yang anda ambil tu cukup panjang, anda boleh ambil lipatan dekat sini. Kalau tak cukup panjang, anda kena tambah setengah inci untuk basi dia. Oh, okey, kalau lebih tak apa, anda boleh gunting. Kalau kurang tu yang susah. Sebab anda terpaksa nak pendekkan baju pula. Okey, faham. Okey. So sekarang kita dah peniti ni, tunjukkan dia. Lepas tu pastikan cantuman dia ni sama dengan cantuman leher dekat bahagian atas ni tadi. Okey. So kita letakkan yang ini. Yang tengah dengan yang tengah lah. Ya betul, tengah dengan tengah. Okey, so saya penitikan supaya dia tak lari ataupun tak singit lah. Hai Nuraini, selamat datang. Alright, lepas tu ni kita peniti je selari terus sampai bawah. So jahit je lah terus ni? Yap, betul. Ini kita buat sebelah badan je dulu. Sebelah lagi badan, kita nak tak zip kan, cara dia lain. Caranya lain. Kalau macam contoh lah, anda nak buat zip dekat badan belakang kan? Okay. So, bahagian depan dia tu, kiri kanan anda boleh buat cara ni. Kalau macam ni, anda tak boleh buat kiri kanan cara sama. Sebab sebelah sana dia zip. Okay. So, anda yang bersama dengan kami boleh tekan button share. Siapa yang dah share boleh komen share sekarang. Untuk kita panggil sahabat-sahabat kita yang lain sekali masuk dalam ni. Salam cikgu, betul. Dah ada nombor akaun tapi Ana lambat buka sebab tunggu jam 5 baru dapat boleh buat bayaran. Tak apalah cikgu, tak ada apa ni. Tak ada rezeki. Okay, anda dah boleh buat bayaran lah. Dah boleh buat bayaran. Mia, macam mana Mia? Nak cakap macam mana? Dah bagi kan? Dah boleh buat bayaran dah kat hari ni. Dah boleh buat bayaran sekarang. Siapa dalam grup WhatsApp boleh buat bayaran sekarang. Kalau anda tak bayar sekarang memang tak sempatlah nanti. Okey, cepat bayar sekarang siapa dalam grup WhatsApp, okey? Nanti kalau dah bayar tu resit PM dengan Fiza ataupun Ina ya, sebab yep. Jangan masuk dalam grup pula. Kalau masuk dalam grup nanti orang lain boleh guna anda punya resit tu. Okey, besok. Besok Aini Aman akan apa ni, bank in katanya. Okay, so nanti urusan siapa dah urusan dengan Fiza, dengan Ina, teruskan dengan orang yang sama. Jangan lompat-lompat tiba-tiba hari ni Ina, besok Fiza pula. Okay? Yeah. Jangan macam itu sebab agenda akan meninggalkan data yang tak lengkap. Betul? Okay, okay, ni saya dah peniti. Nanti kita akan jahit. Sebelum kita jahit tu, lepas kita dah peniti yang sebelah ni kan? Kemudian yang sebelah badan ni lagi satu. Anda jahit straight je. Ni jahit je straight. Okey, tak perlu nak apa, nak letak lapik tu ke apa ke, tak perlu. Sebab sebelah sini kita akan letak zip. So, saya selalu kalau bahagian apa ni? Bahagian kebaya ni saya suka peniti sebab kadang-kadang dia punya gigi mesin tu sebelah bawah tu dia menolak lebih. Jadi nanti tiba-tiba lepel ataupun lapik dia ni kan terlebih pula. So anda yang bersama dengan kami, adakah anda faham? Kalau anda faham boleh komen faham. Kalau tak faham tanya soalan, okay? Terima kasih cikgu, mohon halal ilmunya dari dekat Murni. Halal.
Klik button share kat Moni. Kat Moni dah tekan share belum? Kita panggil sahabat kita yang lain belajar sama-sama. Okay, untuk petang ni, biasa petang ni masing-masing sibuk dengan anak balik sekolah lah, macam-macam kan. Sambil-sambil tunggu anak kan. Okay, Nur Halimatul, selamat datang. Setia bersama dengan kami. Alhamdulillah. Okay. Ni saya dah siap peniti. Suhada. Tengok, kita ada 130 orang dekat Facebook tengah tengok. Tolong komen sesuatu, kita nak baca komen anda. Okay? Ya, betul. Okay, cikgu, kita nak gimana? Kita nak jahit ni. Wow, jom kita belajar menjahit. Jom kita belajar menjahit. Alright. So, untuk jahit dia punya lepel dia ni, anda kena mula daripada tengah ke bawah. Lepas tu, pada tengah ke bawah. Sebab dia kena selari dia punya turun tu. Okay, daripada tengah kan, dia turun bawah. So, serentaklah sama. Okay, anda tak boleh ambil daripada bawah pergi ke sini. Sebab ira dia akan berbeza dekat situ. Okay, untuk makluman anda, ada free gift yang sudah habis. Tetapi kita ada barangan lain ataupun cabutan bertuah. Pastikan anda dapat cabutan bertuah tu. Sebab kita nak buat malam ni cabutan bertuah, anda kena make in sekarang. Ataupun make in sekejap lagi pukul 9. Sekarang pun boleh. Okay, lepas tu siapa yang ambil pakej perak dan emas, anda akan dapat sesuatu yang istimewa, iaitu voucher daripada Jejahit Apps dan juga Karisma Stock malam ni. Okay, so malam ni mereka akan taja kita punya live. Ya, seronok tau. Kita tengok macam ni, jahit, kita jahit badan di hadapan kita lah, macam tu. Badan di hadapan kita ataupun lapik tu hadapan kita pun boleh. Yang penting kalau anda dah peniti, anda tak risau sebelah mana depan, sebelah mana belakang. Hai Kak Syarina, selamat datang. Siti Zara, Zailo, selamat datang. Nina, terima kasih sebab tengok live ni. Nuraini juga yang bagi love, terima kasih. Okey, boleh bagi love, boleh bagi like sikit dekat dalam live ini untuk kita memeriahkan suasana. Wow, kebaya Kota Baru Fashion 2020. Warna Nir. Terima kasih Wan Anir sebab respon live kita. Hai Kak Tukia, terima kasih sebab tengok live. Maya, Sarah, Nora Asia, selamat datang. Di Ahmad, baju apa tu? Kebaya Kota Baru. Putri Humaira, hai guys, what's up? Julia, terima kasih sebab komen live ini. Okay, boleh bagi love sikit. Terima kasih bagi yang love. Di Ahmad, terima kasih sebab tekan button share. Okay, ni kita dah jahit yang sebelah sini kan? Kemudian kita jahit yang sebelah sana pula. Okay, yang sebelah sini kita boleh mula daripada tengah ke bawah. Dah beli package GPS. Dah beli GPS 2020. Harap ada cabutan bertuah. InsyaAllah. InsyaAllah. Malam ni ada cabutan bertuah kan? Nur Zalina, terima kasih. Malam ni malam ni kita buat cabutan bertuah jam 10 malam. Bersedia. Betul. Bagi yang tak berpeluang untuk tersenarai, contohlah malam ni dia tak tersenarai dalam cabutan bertuah tu kan. Jangan risau, kita ada beberapa kali cabutan bertuah. Kan, betul tak? Kita tak pasti lagi. Kita tengok malam ni kalau kita habiskan. Saya ingatkan ada banyak kali. Kita tak pasti lagi. So anda kena bank in sekarang untuk dapatkan harga istimewa. So maksudnya kalau tak tersenarai, nanti kita tengoklah macam mana. Yap, betul. So anda kena tengok dan pastikan anda dapat harga istimewa. Selepas itu anda dah dapat masuk cabutan bertuah berserta dengan voucher. Kita ada 3 voucher kita nak bagi. Voucher Jarum Terbang, voucher Jejahit Apps dengan voucher Karisma Stock. Anda boleh beli mesin dengan serendah, dengan potongan harga 20%. Contoh? Banyak tu. Contoh kalau harga mesin RM1,000 kan. So anda beli dengan Karisma Store, jimat RM200. RM200 tu dah boleh beli kain, beli barang jahit. Boleh jimat RM200. Macam mana? So cepat klik. Malam ni tunggu. Kita buat jualan bagi siapa yang tak beli lagi. Okay, bagi siapa yang dah beli, tahniah. Nampak anda beruntung sebab ada dalam grup WhatsApp. Yang tak ada dalam grup WhatsApp, lain kali kalau kami buat promosi, anda kena masuk dalam grup WhatsApp. Okay, untuk kita bagi makluman detail. Betul, sebab masuk dalam grup WhatsApp tu, untungnya anda dapat grab lebih awal daripada yang lain. Okay, betul. Noratika, kebaya Kota Baru macam mana? Okay, boleh tengok live ni sampai habis. Sebab kita akan tunjuk sikit macam mana bentuk dia, cikgu. Betul. Bank in macam mana dah petang pun cikgu. Boleh pergi bank, pergi CDM ataupun boleh minta jom tolong anak. Anda nak tahu rahsia di sebalik pola pakaian? Semua kami akan kongsikan. Jangan lupa dapatkan buku daripada kami dan
pelbagai video perkongsian yang bakal anda dapat. Serius ni nak? Jangan lupa klik link dekat bawah ni sekarang. Sekarang tau?